Allah jatuh sebelah tu. Jatuh lagi. Tuh sebelah jatuh. Hello, this is Saturday Night's name is Ray Saturday, and today my friend we gonna play a game called Mother Simulator. Yeah, cara-cara kita nak jadi ibu. So kalau kita jadi ibu, kita mestilah kena cari kita kena jaga anak. So yeah, sekarang ni bukan Mother Simulator tapi Papa Simulator. Ha, ni Papa hang nak jaga anak ni. Main mampailah kalau dapat Papa macam aku ni. Ganas lah. Boh sikit. Tak dapat-dapat boh sikit. Jadi ya, kita mari kita tengok Select Challenge. Ada Select Challenge? Challenge apa ni? Select Challenge mana? Meet the baby. Record? Okay. Kita play. Amboi, baby. Look at me, daddy. Sugar daddy. Aku macam, I nak aku bagi. Okay. Mari! Oh! Allah! Sorry. Okay. Oh! Mana? Saya apa? Oh! Bapak ni! On! Allah! Di situ! Ambil! Hey! Awak ni. Hana di mana? Ha. Oh sini, Acha. Ui. Okey. Ni bapak yang ambil tali ni. Mana pacifier? Ha. Okey. Kita tengok apa ni? Boy cloud of is show that the child want a pacifier. What ability that is good. Oh, patut tak boleh. Kotak punya. Tu dia kuman saja. Okey, kita buka. Ha, tu dia basuh. Kena ke tak tu? Weh, kena ke tak tu ni? Allahuakbar. Ah. Cantik, kita bagi. Ya cantik, guys. Nice. Kita post ni. Alamak, ada semua. Amboi, nama. Menu sajalah tak. Kita biar sajalah. Apa ni? Give from the baby. It seems your robot kid. Oh my god. Okay, kita training. Okay. Let's do, kita training dulu. Kalau paper dia dah putai. Okay, if it's happened with a yellow drop is drawn in the cloud. Then it's time to chain it. First, remove the dirty diaper and throw it into the... Okay. Mari kita buang. Oh. Woohoo! Oh, lama. Baru. Where is the baru? This. Okay, robot does not like to stay wet. Okay. Kita bagi. Woohoo! Woo! Dah kering dah? Kering dah? Bagi serbuk kau. Bagi pampers ni, guys. Let's go. Cantik ni sih, kakak. First segment. First nappy. Dah nampak dah. Aku dah happy. Tapi ayah bapak aku dah lah gamer handsome lah tu. Pandai tu kat pampers je tu. Okay, dinner serve. Your wonderful robo baby is hungry. With his hunger by preparing our company alternation. Kena buat susu, guys. Mana? Mana susu? Tu dia kotaknya. Ni dia. Teruk betul kotak dia. Masuk. Dah sekarang ni kena tak kena? Ay. Woo. Promotion pula. Dia ingat dia matrix apa? Okay.
ambil ni. Oh, kita basuh ni pula. Aku ni jenis tak reti. Allahuakbar. Ah, easy lah. Okay. Sabar. Okay, mana tepung? Letak sini. Okay. Sekarang ni, letak lelok. Kena lah tu. Letak. Okay, kita buka air panas. Okay. Kita ambil. Kotak jatuh lagi. Teruk betul lah. Baby. Suka tak? Suka tak? Cantik. Woohoo. Ganteng baby ni. Anak apa pula? Okay. Dia suka tu kan? Dia suka tu bapak dapat bapak je ni. Haa, masuk-masuk lah. Sabar. Allah, beletrik. Dia melayang lepas ni. Suka lah. Allah, sorry. Kotok. Sorry, aku dapat. Sorry. Allah. Lepas, kita ada Heart moving. Finally, you were discharged from the robo. Now you have to look around. Look after not only your electronic baby, but also look after yourself. Wow, nak jaga diri aku pula. So, bukan setakat nak jaga anak aku, aku nak jaga diri aku juga. Okay, sekarang ni kita dia nak pacifier, potong. Dia teriak. Alamak, mana yang tanda? Ah, ni. Alamak, tak kena. Alamak, dia lapar. Alamak, aku lapar juga ni. Okay, makan. Oh, cuci, kita cuci botol tu. Cuci. Okay. Alamak, apa tu? Mampulah, aku tak nampak. Anak aku mesti dapat susu, dia confirm. Dia dapat susu. Okay, dia dapat susu kan? Tengok. Aku dah cakap dia dapat susu. Pandai ni, betul-betul anak aku ni. Alamak, jatuh. Memang. Oh, aku tak kalut guys. Aku okay, dapat anak je ni. Allah, Maria, sekali aku kalut. Aku kalut. Cepat. Aku nak mampu ya. Aku nak jadi hak ni. Aku nak jadi hak. Makan. Oh. Okay. No hal. Okay. Buka yang mana. Okay. Cantik. Ini kita mau. Allah melayah. Susu terkeluar. Boleh tak? Boleh function lagi? Wah, dia baling. Allah, jatuh sebelah tu. Jatuh lagi. Tuh, semua jatuh. Allah, Akbar. Matilah. Sorry. Suka? Extra. Aku letak ni. Extra sugar dengan. Anak aku. Aku letak ni ya guys. Bubble tea guys. Dia nak. I'm coming my baby. Weh, kotak. Alamak. Oh my god, I'm gonna die. Cepat. Cuci lah. No! Easy lah guys. Apa ni? 3 pointer throw. Lepas jaga anak, kita boleh jadi NBA guys. NBA player. Basketball. Michael Jordan. Ni. Michael Jordan. Kan kita nak balik paper tu. Oh good. Wacah. Silap. Wacah. Dapat masuk satu. Wacah. Oh, ambil. Aku jenis nak ambil train Jojo ni kan. Oh, Allahuakbar. Masuk. Masuk lho, tai penuh dah ni. Guys.
Guys, saya ni lah aku akan jadi bapak guys. Kita balik tight je guys. Tight tak tight. Ha, aku balik. Aku balik paper. Okay. Ay, sorry. Nampak tu kan? Apa ni? Food poisoning? You are poison! And now you need to visit the toilet! Aku dah kena racun guys! Bila dah kena racun? Nak kena jaga anak sambil nak terberok lagi! Dia nak berok kau? Ya Allah! Berok! Mana tak ada? Berok! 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 Jangan! Jangan! Jangan berok! Okay. Oh, berok lu. Oh my god, matai. Oh my god. Dah, dah, dah. Ha, berok, berok. Yang penting aku nak jaga anak juga ni. Eh, tak bedak sikit. Okay, no hal. Eh, tak, tak. Suka, suka. Sekejap, bapak nak berok sekejap. Ha, mikan. Suka baby, aku tak suka, tak boleh tengok pun. Berok sikit. Keluar ni segala kuman. Ha, suka? Suka? Ini guys, food poisoning. Wahai, anak nak terberak ke? Dia nak makan ke? Dia nak minum ke? Ni, cirit-cirit juga. Jaga. Okay, Ice Age. Bertujuh Ice Age. Ice Age ni pahal ke? Ais-ais ni dah kenapa pula? Makan dengan nak berok. Woi, licin pula, banjir. Allah, licin lah. Licin lah weh. Allah, jangan jadi beku dah. Licin lah, licin lah. Cuci lah, cuci, cuci. Cuci. Allah, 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 Ice Age. Dah kenapa lantai jadi macam ni? Aduh, mak. Botol susu, cuci siap-siap. Cuci siap-siap. Cuci. Kita ambil. Haa, ah, okay, kita buka ayak. Buka. Okay. Okay, kita isi siap-siap. Nanti nak jaga anak, guys. Kita buat siap dia siap-siap. Kita tahu dah apa dia nak anak kita kan. Mana bapak kan. Aku nak berak ni. Okey. Anak aku si dahaga ni. Allah. Aku nak mampu lagi. Okey, kita tak tahan. Kita makan dulu guys. Kita makan sambil nak berak. Ha. Dia nak buang pula pampers. Sorry. Belum lagi jadi anak bapak yang betul-betul. Kita buang. Tak masuk lah mampu dia tak suka tu. Sorry guys, NBA tak jadi. Okey. Okey, kita letak. Ambil pampers. Pasang. Suka? Okey, aku letak sekejap. Jangan terkepak pala dah. Aku nak berok sekejap. Aku nak berok sekejap. Oh, berok lu. Buang lu, buang lu, buang lu. Buang lu guys, buang lu sikit perut guys. Okey, dah. Dah buang lah. Okey, bila dah buang kita lapak pula guys kan. Dah ya. Dia mesti lapak susu. Api yang risau. Member dah buat ada susu untuk dia. Tengok. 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 Easy. Easy sisu. Dah kenapa ni? Suka? Easy. Dia suka. Dia suka guys. Dia suka. Dia suka tu lah. Lepas ni dia nak apa pula? Confirm dia nak benda tu kan? Mana benda tu? Jatuh kat atas lantai aku tahu. Tak. Weh, dia nak berok lagi. Alamak. Watch out. Tak nampak dah. Tak nampak dah. Kalau tak bunyi suara tak masuk lah tu. Okay. Cantik guys. Ice kita lepas. Ini dah ice skating juara Olympic 2020. Bakal. Bakal je lah. Game ni lawak guys.
Okay, di sana setakat situ sahaja game Marvel Simulator. Jadi kalau hampa suka video ni, hampa jangan lupa like, comment down below apa pendapat hampa tentang video ni. Kalau hampa suka video, kena cari lagi 3K like untuk video seterusnya. And I see you in the next video. Bye.